Kan cantik tu makeup macam ni. Barulah meletup. So hari ni saya nak make upkan my wife, Kadut Levinch, untuk siaran Borak Moreh. So sangat simple sebab dia ni tak suka sangat foundation yang tebal-tebal. So apa yang saya perlu buat adalah dengan menggunakan powder saja. Tapi sebelum tu kita minta dia dah pakai pelembap kepada muka dia. So dia dah pakai. So sekarang ni just powder and then sedikit eyeshadow dan juga eyeliner dan mascara. Itu je. Kita akan membuat sebab dia ni very tak nak foundation. So kita gunakan powder yang very nipis untuk makeup. Kita menggunakan warna expressive pink pada mata dia, solekkan mata dia. Kita tak nak lah kita gunakan warna yang agak gelap sebab dia tak suka warna macam ni, supaya nampak garang kan. So kita just buat smoky, tak perlulah soket-soket bagai semua, tak perlu. So kita teruskan dengan satu warna saja. And then kita ambil pensel eyeliner untuk Into It. So Into It ni boleh didapati di mana-mana kedai. Dia tak ada masalah, dia menggunakan liquid saja. Untuk nampakkan mata dia supaya lebih besar, kita bermain dengan mascara. Tebalkan sedikit. Cukup sekadar itu saja. And then kita pakaikan blusher. So blusher selalu kita pakai warna pink kan, nampak begitu menonjol. So kita menggunakan warna Foolish Me. Last kali baru kita menggunakan Mineralize untuk nampakkan dia more simple dan dapat shining sedikit pada kulit dia. Untuk lipstick, matte Please Me daripada MAC. So siap sampai macam tu saja. Okey, semua inilah dia makeup yang telah di make up oleh suami saya, Muhammad Faizal ataupun Encik Cantik. So memang saya tak suka pun pakai makeup sebenarnya, tapi lately ni sejak Borak Moreh saya rasa macam saya serasi dengan makeup dia. Sebab sebelum ni bila saya pakai makeup saya rasa macam saya tak boleh carry. Tapi bila cuba untuk make upkan saya menggunakan teknik-teknik tadi, saya rasa macam boleh carry dan rasa macam feel cantik pula. Apa-apa pun jangan lupa subscribe kepada YouTube kami, YouTube channel Family Istana Puteh, dan dapatkan cerita-cerita yang menarik tentang kami, keluarga Istana Puteh. Okey, bye.